Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 87 hingga ayat 88 dari surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ayat 87. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu haramkan barang baik yang telah dihalalkan Allah bagi kamu, dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Allah tidaklah suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Ayat 88. Dan makanlah olehmu oleh yang telah dikurniakan kepada kamu oleh Allah yang halal lagi baik, dan takwalah kepada Allah yang kepadanya lah kamu beriman. Mendapat pujian orang-orang mengaku dirinya Nasara itu sebab mereka suka menerima kebenaran yang dibawa oleh Rasul. Disebutkan pula oleh sebab-sebabnya, iaitu kerana mereka adalah pendeta-pendeta yang soleh, Kis dan Rahib. Dengan menyebut itu, teringatlah orang akan kehidupan pendeta yang memencil diri dari masyarakat. Sejak zaman dahulu telah terdapat hidup suci yang ditempuh oleh rahib-rahib Kristian itu di tempat-tempat yang jauh sampai di padang pasir yang terpencil. Mereka mendirikan biara-biara buat beribadat. Gua-gua batu pun mereka jadikan biara-biara. Mereka bernama rahib, dan kalau banyak bernama ruban. Mereka memakai pakaian dari bulu kambing sebagai pakaian yang dipakai Nabi Yahya, dan mereka tidak kahwin selama-lamanya. Di biara semacam inilah dalam perjalanan ke Syam, Abu Talib yang sedang membawa anak saudaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu baru berusia 12 tahun bertemu dengan rahib Buhaira. Dalam pandangan rahib itu, pada anak ini ada tanda-tanda nubuah. Hendaklah dia dijaga dan dipelihara baik-baik. Hidup dalam biara itu rupanya menarik perhatian beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama setelah mereka mendapat pujian istimewa dari Al-Quran itu, kerana mereka tidak sombong, mudah menerima kebesaran, sehingga ada yang masuk Islam sebagai pendeta-pendeta dan rahib-rahib yang diutus oleh Najasyi dari Habsyi itu. Padahal hidup dalam biara itu pada asalnya bukanlah ajaran Nabi Isa sendiri, tapi suatu bid'ah agama yang mereka timbulkan kemudian, sebagaimana yang diajarkan oleh Paulus atas segolongan yang memencilkan diri kerana selalu ditindas atau dikejar-kejar oleh mazhab Kristian lain yang memang kerana diakui oleh kerajaan Romawi. Dalam surat Al-Hadid, surat 57, ayat 27 ditegaskan Allah pula cacat-cacat yang timbul ditegaskan Allah pula cacat-cacat yang timbul dari kehidupan biara itu. Rupanya dalam kalangan sahabat Rasulullah SAW timbul pula beberapa orang yang ingin hidup membiara, kerana memang ada setengah manusia yang lebih tertarik kepada kehidupan demikian kerana bawaan dan sikap jiwa.
banyaklah terdapat sebab-sebab dan riwayat-riwayat sebab turunnya ayat menyatakan bahawa beberapa sahabat Rasulullah kerana sangat tertarik kepada keterangan-keterangan Rasulullah tentang bahaya perdayaan dunia, tentang perdayaan nafsu-nafsu dan syaitan iblis, ingin saja biarlah mereka hidup cara pendeta. Riwayat-riwayat banyak menyebut nama seorang sahabat yang terkenal, Uthman bin Maz'un. Di samping itu disebut juga Ali bin Abu Talib sendiri, Abdullah bin Mas'ud, Mikhdad bin Aswad dan Salim Maula Abu Huzaifah. Tersebut dalam riwayat Ibn Jar dan Ibn Munzir dari Abu Syekh yang mereka terima dari Ikrimah bahawa sahabat-sahabat yang tersebut namanya telah mulai bermuafakat untuk duduk saja di rumah, tidak hendak berhubungan lagi, memakan makanan yang baik, dan waktu malam akan tetap bangun saja untuk beribadat. Dalam satu riwayat Ibn Jar juga yang diterimakan dari As-Sudi, tersebut pula bahawa Uthman bin Maz'un sudah sampai berbulan-bulan lamanya tidak kesetiduran dengan isterinya yang bernama Al-Hawla, sehingga rupa Al-Hawla itu sudah kusut masai saja. Rambutnya tidak disisir-sisir lagi dan wajahnya tidak diperhiasi. Seketika dia bertandang kepada Aisyah, isteri Rasulullah. Aisyah telah bertanya kepadanya apa sebab wajahnya kusut saja. Dia menjawab dengan terus terang bahawa suaminya sudah sekian lama tidak mengendidurinya lagi. Hadis-hadis dan riwayat-riwayat ini ada yang sahih darjatnya dan ada yang daif. Tetapi yang satu dapat menggenapkan yang lain, iaitu kerana sangat meragukan ajaran agama, terutama bahawa hidup dunia ini tiada arti apa-apa dibandingkan hidup akhirat. Timbullah semangat hendak menyenangkan diri agar rohani lebih merasakan hubungan dengan Allah. Uthman bin Mas'un itu pun pernah berangan-angan hendak mengebiri dirinya saja, memotong kemaluannya, iaitu memotong kemaluannya. Rasulullah SAW telah segera menegur gejala yang buruk itu, sebab kehidupan yang demikian tidak dapat diamalkan dalam hidup ini. Kita hidup di dunia ini adalah guna menanam amal bagi akhirat, bukan untuk membenci kehidupan sedang hidup itu dijalani. Menurut riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud dan An-Nasai diterima dari Abdullah bin Amr bin Al-Ash bahawa Abdullah bin Amr bin Al-Ash ini pun nyaris tertarik pula dengan kehidupan demikian. Maka bersabdalah Rasulullah SAW kepadanya, benarkah sebagaimana yang dikabarkan orang bahawa engkau hendak terus puasa setiap hari dan terus sembahyang setiap malam? Dia menjawab, memang ya Rasulullah. Maka bersabda Rasulullah SAW, Bismillahirrahmanirrahim, jangan engkau berbuat begitu. Puasalah dan berbukalah, sembahyanglah tengah malam dan tidurlah, kerana tubuhmu sendiri mempunyai hak atas dirimu, dan matamu sendiri pun mempunyai hak atas dirimu, dan isterimu sendiri pun mempunyai hak atas dirimu, dan orang-orang yang datang menziarahi engkau pun mempunyai hak atas dirimu. Cukuplah jika engkau puasa tiap bulan barang 3 hari saja, kerana untuk tiap-tiap perbuatan baik 10 pahalanya. Itu sudahlah sama dengan puasa setahun penuh. Lalu aku jawab, kata Abdullah bin Amr bin Al-Ash, aku rasa diriku kuat. Maka bersabda pula Rasulullah SAW, kalau begitu puasa secara Nabi Daud sajalah. Aku bertanya, bagaimana caranya puasa cara Nabi Daud? Rasulullah menjawab, separuh tahun, iaitu puasa sehari berbuka sehari. Menurut riwayat Bukhari dan At-Tirmizi dan Ad-Durakni yang diterima oleh Abu Juhaifah bahawa Abu Darda pun kena pula pengaruh perasaan demikian. Dia telah dipersaudarakan oleh Rasulullah dengan Salman Al-Farisi. Pada suatu hari Salman ziarah ke rumah saudaranya Abu Darda itu. Didapati isteri Abu Darda muram saja. Lalu Salman bertanya, aku tidak akan makan kalau tidak bersama dengan engkau. Mendengar itu terpaksalah Abu Darda melepaskan puasa sunatnya. Dan setelah hari malam, Salman hendak tidur, tetapi Abu Darda terus saja berdiri hendak bersembahyang.
Maka berkata Salman, mari tidur dahulu. Maka dia pun tidur sebentar dan hendak bangun lalu sembahyang. Lalu ditegur lagi oleh Salman, tidur dahulu. Dia pun tidurlah. Setelah di ujung malam berkatalah Salman, sekarang marilah kita sembahyang malam. Mereka pun sembahyanglah berdua. Akhirnya berkatalah Salman, bagi Tuhan engkau ada hak dan isterimu ada hak pun atas dirimu. Sebab itu berikanlah hak itu kepada tiap-tiap yang mempunyai hak. Setelah itu mereka berdua pun pergilah menghadap Rasulullah SAW menceritakan hal mereka. Lalu bersabda Rasulullah SAW, benar Salman. Menurut sebuah hadis pula yang dirawikan oleh At-Tabarani dari Ibnu Abbas, bahawa seorang datang kepada Rasulullah SAW lalu berkata, ya Rasulullah, aku kalau makan daging, bangun syahwatku kepada perempuan. Sebab itu aku telah mengharamkan daging buat diriku sendiri. Ini pun dilarang Rasulullah SAW sebab mengharamkan hal yang halal di sisi Allah. Ada lagi beberapa riwayat lain yang menunjukkan beberapa sahabat-sahabat Rasulullah rupanya telah tertarik hendak hidup sebagai rahib, lalu mengharamkan atas diri mereka hal-hal yang halal. Maka datanglah ayat ini. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu haramkan barang-barang yang baik yang telah dihalalkan Allah bagi kamu. Pangkal ayat 87. Barang baik yang telah dihalalkan Allah bagi kamu ialah makanan-makanan yang enak dan bermanfaat. Dalam kata baik terkandunglah kesihatan jiwa dan rasa yang terdapat dalam barang baik itu. Seumpama daging dari binatang yang halal dimakan, buah-buahan, sayur-sayuran, beras, gandum dan jagung dan lain-lain. Dalam segala makanan yang baik itu terkandung berbagai gizi. Telah jadikan bahasa Indonesia itu gizi, iaitu makanan yang mengandung zat-zat protein, putih telur, vitamin A, B, C dan D, kalori dan hormon dan sebagainya. Termasuk juga dalam barang baik yang dihalalkan Allah ialah persetubuhan suami isteri. Termasuk juga pakaian yang pantas dipakai, rumah yang pantas didiami, dan kenderaan yang pantas, seumpama kuda tunggang atau mobil-mobil yang bagus di zaman moden sekarang ini. Maka janganlah segala barang yang baik telah dihalalkan oleh Allah itu diharamkan kepada diri sendiri. Kalau ada kesempatan, kalau rezeki dilapangkan Allah, makalah, pakailah, diamilah, tunggangilah segala yang baik itu. Janganlah memaksa hidup sangat berkekurangan, padahal ada kesanggupan, kerana bukan di sana tempat zuhud. Lalu datang sambungan ayat, dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Allah tidaklah suka kepada orang yang melampaui batas. Ujung ayat 87. Ujung ayat ini menegaskan bahawa dalam mempergunakan anugerah Allah yang baik itu, janganlah melampaui batas. Kita dilarang mengharamkan barang-barang yang baik dihalalkan Allah. Sebab itu, kalau misalnya Allah telah memberi rezeki yang luas pada kita, artinya kita telah sanggup mendiami rumah yang agak luas, yang sesuai dengan besarnya jumlah keluarga kita, maka haramlah kita perbuat satu rumah besar yang berlebih-lebihan, sehingga memperlihatkan kemubaziran, buang-buang dan bermewah-mewah. Kita disuruh memperlihatkan nikmat Allah yang telah dianugerahkannya kepada kita, tetapi kita dilarang menunjukkan kemewahan kerana hendak membangga di hadapan sesama hamba Allah. Kita misalnya pula dengan makanan, kita dilarang mengharamkan makanan baik yang telah dianugerah Allah kepada kita. Misalnya menghalangi makanan daging atau puasa terus menerus setiap hari, kerana yang demikian itu akan melemahkan badan. Seumpama seorang yang beristeri muda, padahal dia menghentikan memakan daging, maka lemahlah syahwatnya untuk bersetubuh, padahal dia wajib memberikan nafkah batin kepada isterinya itu. Nafkah batin menurut ajaran syarak ialah menyetubuhi isteri itu. Dengan menghentikan makan daging, dia telah melanggar ketentuan Allah. Tetapi dia dilarang pula melampaui batas. Makan banyak tidak terbatas, segala yang bertemu dihentam. Sangat banyak orang yang ditimpa penyakit kerana makan melampaui batas. Akhirnya datang sakit gula, diabetes, darah tinggi, sakit pinggang, sakit kencing batu dan sebagainya yang menurut keterangan ahli kesihatan. Dan ada beberapa makanan yang dilahap
dilahap saja. Akhirnya doktor memberi nasihat supaya berobat dengan melakukan diet. Kurangi makan garam, pantangkan makan gula, banyakkan sayur, kurangi nasi dan sebagainya. Maka makanan atau pakaian atau tempat tinggal yang berkancik-kancik, tidak mau makan itu dan tidak mau makan ini, tinggal di gubuk buruk padahal rezeki ada, termasuklah melampaui batas. Makanan berlebih-lebihan, segala berlebih-lebihan itu pun melampaui batas. Allah pun tidak suka kepada yang melampaui batas. Di dalam ayat ini terlebih dijuruskan teguran kepada orang yang mengharamkan barang baik yang dihalalkan Allah. Mengapa anugerah ilahi yang telah dibukakannya bagi diri padahal tidak merosak, diharapkan kepada diri. Mereka mengatakan bahawa dengan menolak yang halal itu dia berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Salahlah persangkaan ini. Allah tidak jadi sayang kepada mereka sebab mereka menolak dan tidak mensyukuri nikmat Allah. Itu bukan ajaran Islam. Sebab dalam ajaran Islam, dunia itu harus diterima dengan gembira, kerana dengan melalui dunia kita akan menempuh hidup akhirat. Meninggalkan yang baik-baik anugerah dari Allah sampai memakai pakaian dari bulu saja, sampai memantangkan daging selama hidup, sampai ada yang tidak mau kahwin, adalah penentangan kepada hidup itu sendiri. Kalau ini merata, nescayalah terhentinya keturunan. Yang lebih celaka lagi, kalau hal ini dijadikan kepujian lalu berduyun orang melakukannya, nescaya timbullah kehidupan yang munafik, sebab dia sangat berlawan dengan tabiat manusia. Penganut agama Brahma dan Bhikkhu Buddha kemudian ditiru oleh Bani Israel dan oleh rahib Nasrani. Mereka berfikir bahawa jiwa mesti dibersihkan dari pengaruh maya itu. Jika tidak boleh dipengaruhi oleh benda yang tidak boleh dipuaskan, hidup ialah sengsara agar mencapai nirwana. Mereka mengharamkan berhias dan mengharamkan nikmat pun, sehingga dalam kalangan kaum Brahman atau kaum Yogi ada yang tidak mau memakai pakaian sama sekali sampai bertelanjang, hingga kemaluannya saja sedikit yang ditutupkan. Macam-macamlah yang mereka lakukan untuk menyiksa diri mereka sendiri. Apabila umat Muhammad pun telah kemasukan pengaruh yang demikian, akan timbullah bahaya yang besar dalam masyarakat, iaitu timbulnya dua macam kehidupan, iaitu bahawa orang-orang yang suci menyisir diri dari masyarakat, hidup dalam kuil dan biara, kerjanya hanya bersikir dan bersamadi. Dan masyarakat yang lain yang terlebih besar jumlahnya akan memperturutkan kehendak hawa nafsu dengan tidak dapat ditahan-tahan. Dan mereka pun tentu telah menetapkan pendirian bahawa kehidupan suci yang demikian itu hanyalah untuk orang-orang yang terbatas saja. Akhirnya kepada golongan terbatas itulah diserahkan mengurus agama. Mereka lah yang dipanggil buat meminta doa kepada Allah, dan kadang-kadang mereka pun telah dianggap jadi Tuhan pula. Dan akhirnya mereka yang memilih hidup demikian pun ditumbuhi oleh perasaan bahawa kelas mereka lebih tinggi, mereka lebih dekat kepada Allah, dan mereka orang suci yang tidak boleh diganggu gugat. Dan akhirnya timbullah soal, iaitu siapa yang membelanjai orang-orang yang hidup zuhud itu, padahal mereka mengutuk segala perhiasan hidup. Yang membelanjai mereka ialah masyarakat, atau yang membelanjai mereka ialah umat. Kadang-kadang kehidupan demikian dijadikan lari oleh orang yang merasa kalah dalam perjuangan hidup. Seumpama saja yang telah pusing kepala kerana beratnya urusan politik, atau garis yang patah hati dalam percintaan. Di dalam Islam telah diberentas tunas yang nyaris tumbuh dari kehidupan begini. Syukurlah Rasulullah SAW lekas menegur dengan sabdanya, dan ayat ini pun turun. Memang Uthman bin Maz'un adalah seorang yang amat soleh. Dialah yang mula-mula menghentikan minum arak seketika larangan pertama datang. Dia pun turut hijrah ke Habsyi dan turut menyaksikan hidup dalam biara di negeri itu. Tetapi setelah ditegur oleh Rasulullah SAW, dia pun sedar akan dirinya. Kemudian dalam sambungan hadis, seketika isterinya Hawlah datang yang kedua kali menemui Aisyah. Mukanya telah berseri-seri, rambutnya telah bersisir rapi, dan dia telah berubah
dan kelihatan telah gembira. Ia menjawab bahawa dia telah kesetiduran sembali dengan suaminya Uthman bin Affan. Riuh rendah isteri Rasulullah yang hadir ketika itu tertawa mendengar kata terus terang si Haulah. Tetapi harus diakui pula bahawa meskipun sudah setegas ini larangan Rasulullah SAW dan larangan ayat Al-Quran di dalam Islam timbul jugalah berbagai tarekat tasawuf yang menganjurkan kehidupan zuhud, sehingga salah seorang imam ikutan kita iaitu Imam Al-Ghazali pernah pula memujikan kehidupan yang seperti ini sampai dalam kitab Ihya Ulumuddin dia pernah memujikan orang yang pakaiannya 1 tahun tidak berganti. Padahal kalau ini diperturutkan, alangkah hamis dan hangit bau orang itu kalau dia duduk dalam saf berjamaah di hari Jumaat. Antara itu pula, maka dalam kerajaan Turki Osmani pernah ada golongan tarikat, iaitu tarikat Bastasiyah, yang zawiyahnya tempat mereka bertapa atau bersuluk harus dibelanjai oleh kerajaan. Sehingga dalam Islam telah bertemu pula sebagai yang bertemu oleh kerajaan Kristian dan Buddha. Pemerintah harus mengeluarkan anggaran belanja buat membelai beribu-ribu orang yang menganggur. Sebab itu bersabdalah Rasulullah SAW ketika beliau mendengar bahawa ada sahabat-sahabatnya yang telah menolak dunia, meninggalkan perempuan dan hendak hidup seperti rahib itu, maka keraslah teguran beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang sebelum kamu telah binasa kerana telah mempersukar-sukarkan atau mereka mempersukarkan diri mereka, maka Allah pun mempersukarkan mereka. Lihatlah itu sisa mereka dalam gereja-gereja dan biara-biara. Oleh kerana itu, kamu sendiri hendaklah kamu beribadat kepada Allah. Jangan dipersekutukan dengan dia sesuatu pun. Pergilah naik haji dan berumrahlah, dan ambillah sajalah jalan lurus tengah, supaya Tuhan pun meluruskan kamu. Hadis daripada Ibnu Jar, Ibnu Munzir dari hadis Abu Kilabah, dan dirawikan pula oleh Ibnu Abu Saibah dan Ibnu Jar dan Abu Rahman bersabda Rasulullah SAW, Bismillahirrahmanirrahim. Aku tidaklah memerintahkan kamu supaya kamu menjadi pendeta dan rahib-rahib. Marilah kita hidup yang seperti biasa saja. Jangan dilebih-lebihi dari kekuatan dan jangan dikurangi. Mari sederhana saja. Kahwin, makan minum, kadang-kadang bertemu daging kita makan, bertemu ikan kita makan, bertemu sayur-sayuran saja kita makan. Dan kalau tidak ada, kita pun puasa. Kita pakai pakaian yang pantas, boleh yang mahal kalau kita sanggup membeli. Asal laki-laki jangan memakai sutera dan emas. Dan kalau tak ada wang untuk pembeli, biar kita memakai kain belacu pun jadi. Kita tegak ke tengah masyarakat, kita berniaga, berladang dan bertani, mengupah dan menerima upah. Hidup rukun dengan isteri, mendapat anak, dididik dalam agama untuk menyambung keturunan kita. Kemudian itu diberikan tuntutan oleh Allah tentang makanan itu. Dan makanlah olehmu apa yang telah dikurniakan kepada kamu oleh Allah, yang halal, yang baik. Pangkal ayat 88. Selama kita masih hidup, kita mesti makan. Sebab itu, maka makan itu sendiri tidak lagi diperintah oleh Allah kepada kita. Bagaimana Al-Quran tidak pernah memerintah seseorang kasih kepada anaknya. Sebab kasih kepada anak telah tumbuh dengan sendiri. Cuma kasih kepada anak itu dituntun dan diberi peringatan bahawasanya kalau kasih kepada anak bisa menjadi bahaya, sebab itu fitnah bagi diri sendiri kalau tidak dikendalikan dengan baik. Demikian juga pasal makanan dan minuman. Oleh kerana kamu sudah mesti makan dan minum, maka pilihlah makanan yang dikurniakan Allah yang halal lagi baik. Halalan iaitu yang halal dan tayyiban yang baik. Jangan asal halal saja padahal tidak baik. Kita misalkan ada beberapa macam binatang menurut pendapat setengah ulama halal dagingnya dimakan, sebab tidak tersebut dalam daftar yang telah dinaskan haramnya di dalam Al-Quran. Sedang yang dinaskan haramnya ialah daging babi, bangkai, darah dan binatang yang disembelih untuk berhala.
Lantaran itu, maka ada orang yang berpendapat bahawa makanan lain yang tidak termasuk dalam daftar itu halal dimakan. Kalau ada hadis Nabi menyebut binatang yang dilarang yang lain, seumpama daging binatang buas yang bertaring atau yang bersaing dan daging burung yang mencengkam, mereka masukkan ke dalam golongan makruh saja. Sebab itu, maka menurut jalan fikiran Imam Malik, daging singa halal dimakan. Ada juga orang berpendapat bahawa daging anjing tidak ada nas yang mengharamkannya. Demikian juga daging ular. Tetapi orang yang telah mencapai kemajuan hidup, tidak lagi bangsa biadab, memandang bahawa meskipun daging singa, anjing atau ular itu atau burung yang mencekam itu tidak jelas haramnya, taruhlah dia halal, namun sebenarnya itu tidak baik. Maka orang yang beriman tidaklah mahu memakan saja segala yang halal, kerana yang halal itu tidak baik, kecuali kalau terdesak benar. Sedangkan daging babi diruksahkan memakannya kalau sudah sangat darurat. Dan janganlah dimakan asal baik saja, padahal tidak halal. Misalnya daging babi yang dimasak dengan masakan yang enak, cukup dengan bumbunya yang menitikkan air liur kerana lazat, tidaklah dia boleh dimakan sebab dia tidak halal. Atau daging yang halal, misalkan daging kambing dan masakan enak lagi baik, padahal jelas bahawa dia kambing dicuri, dia pun haram dimakan. Ada juga makanan yang tadinya halal kemudian jadi haram atau sekurang-kurangnya makruh. Misalnya semacam gula yang kemarin sangat enaknya, tetapi setelah bermalam dia basi. Kalau dimakan juga bisa sakit perut. Oleh sebab itu, maka dalam pemilihan makanan yang halal tetapi baik dan yang baik tetapi halal ini, selain daripada yang ditentukan oleh Allah dalam Al-Quran, diserahkan pula lah pada ijtihad kita sendiri memilih mana yang halal lagi baik itu. Ini sebabnya maka ujung ayat berbunyi, dan takwalah kepada Allah dan padanya lah kamu beriman. Ujung ayat 88. Dengan ketentuan Allah tentang halal dan baik, lalu diserahkan kepada pertimbangan batin, iaitu takwa dan iman. Bertambah pentinglah jadinya memilih makanan dan minuman yang layak di dunia ini. Itu sebabnya maka apabila kita hendak memakan suatu makanan, disuruhkan dengan tekanan keras agar membaca bismillah, dan sehabis makan disuruh pula dengan tekanan keras memuji Allah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Umar bin Abu Salamah radhiyallahu an berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebut nama Allah dan makan dengan tangan kanan, dan hendaklah engkau makan makanan yang dikeliling engkau saja. Dirawikan oleh Bukhari dan Muslim. Diceritakan pula oleh seorang sahabat Rasulullah SAW bernama Umayyah bin Makshi bahawa pada suatu hari Rasulullah sedang duduk dan di dekat beliau ada seorang laki-laki sedang makan, tetapi dia tidak memulai dengan membaca bismillah, dan dia makan terus sampai hanya tinggal kira-kira sesuap. Setelah disuap penghabisan itu, baru dia teringat membaca bismillah dari awal sampai ke ujungnya. Maka tersenyum melihat lakunya demikian. Lalu Nabi bersabda, sejak semula syaitan telah makan bersama dengan kamu, tetapi setelah dia membaca bismillah, keluarlah syaitan itu dari dalam perutnya. Dirawikan oleh Abu Daud dan An-Nasai. Dan satu lagi hadis daripada Abu Umamah radhiyallahu an, bahwasanya Nabi SAW apabila hidangan telah diangkat selesai makan, berkata beliau, dengan segala puji-pujian bagi Allah, pujian sebanyak-banyaknya, sebaik-baiknya, tidak merasa telah cukup, tidak merasa telah terkaya daripadanya, ya Tuhan kami. Dirawikan oleh Bukhari. Akhirnya tidak ada yang selain dari Allah yang akan mencukupkan makanan kita. Daripada Muaz bin Anas radhiyallahu an berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memakan suatu makanan, kemudian dia berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberikan makanan ini dan memberikan sebagai rezeki untuk kami di luar daya upaya kami, di luar kuat kuasa kami. Akan diampuni Allah dosa-dosa yang telah lalu. Dirawikan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi, dan dia berkata bahawa hadis ini hasan. Maka banyaklah hadis-hadis yang menerangkan bagaimana
hubungan makanan halal dan baik itu dengan kehidupan kita. Sampai pada hadis Rasulullah SAW menerangkan dari hal seorang lelaki yang berjalan mengembara ke mana-mana sampai tidak berketentuan pakaiannya, kotor bajunya, kusut masai rambutnya, dan selalu menadah tangan ke langit memohon, "Ya Tuhan, ya Tuhan," memohon berbagai permohonan. Padahal yang dimakannya yang haram, yang diminumnya yang haram, yang dipakainya haram, dan dia sejak kecil dibesarkan dengan yang haram. Bagaimana Allah akan dapat memperkenankan permohonannya? Maka sebab itulah banyak ulama-ulama menyimpulkan hadis-hadis yang berkenaan dengan makanan dan minuman, adab makan dan adab minum, sampai kepada cara-caranya. Ditulis oleh Al-Hafiz Al-Imam Al-Munziri di dalam kitab hadisnya yang pertama, Al-Targhib wa Tarhib. Sampai-sampai di Imam Ibn Al-Hayyim Al-Jawziyah menulis dalam kitabnya Madarijus Salikin menerangkan betapa besar pengaruh makanan yang halal pada mimpi-mimpi. Beliau berkata bahawa kalau engkau ingin mimpi yang baik, hendaklah terlebih dahulu engkau jaga benar agar makanan dan minuman yang masuk ke dalam rongga mulutmu itu makanan dan minuman yang halal. Sesudah itu berwuduklah dan sembahyanglah 2 rakaat. Sesudah itu tidurlah terbaring di sebelah kanan, sebaiknya menghadap kiblat. Kesan pertama, kata beliau, ialah bahawa engkau tidak akan mendapat mimpi yang menakutkan dan tidurmu akan nyenyak walaupun sebentar. Kesan kedua, lama-lama dan sesekali waktu engkau akan diberi mimpi yang indah atau yang baik takwilnya. Ayat ini menjadi sangat penting artinya buat difikirkan oleh orang yang memupuk takwa dan iman di dalam hatinya, sebagai tersebut di ujung ayat. Apatah lagi bila disesuaikan pula dengan kemajuan ilmu pengetahuan kedoktoran. Pengaruh-pengaruh makanan amat besar kepada tubuh dan jiwa. Patokan telah ditunjukkan Allah di ayat ini, iaitu halal dan baik. Kita teringat bahawa pada akhir bulan Jun 1965, seketika tafsir ini kita tulis bahawa di Bali diadakan satu simposium dari hal memajukan kesihatan rakyat di Pulau Bali itu yang penduduknya ramai menganut agama Hindu Bali. Banyak doktor-doktor yang ahli berhadir dan memberi tanggapan fikiran. Seorang doktor pemeluk Hindu Bali mengemukakan hasil researchnya bahawa salah satu penyakit yang diidapkan oleh penduduk Bali itu ialah penyakit cacing pita. Penyakit itu, kata doktor Hindu Bali itu, tersebut berasal dari makan daging babi mentah dan minum darah mentah. Dalam upacara-upacara agama, orang Hindu Bali suka sekali melakukan ini. Doktor itu menganjurkan dari segi kesihatan agar dapatlah hendaknya orang Bali menghentikan makanan demikian. Kita bersyukur menjadi orang Islam sebab agama kita memberikan tuntutan kepada kita tentang makanan yang halal dan yang baik. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim.